agar bahagia di sana. Yelah, Mama tengoklah puas-puas. Mia nak naik tidur, penat sangat dah ni. Okey. Oh, by the way, documents nanti Mia akan siapkan. Lepas tu Mia akan tanya Pak Long bila dia free untuk jumpa Ustaz Nik. Pak Long? Kenapa nak bawa Pak Long pergi jumpa Ustaz Nik? Ma, Pak Long kan wali Mia. Wali? Saya rasa bersalah bila tengok muka Jasmine tu. Kenapa? Saya rasa kesian sebab saya memang dah tak ada perasaan dekat dia tau. It's zero. Cuma dia yang menaruh harapan dekat saya sangat. You. You tahu tak pasal gosip Kak Mia yang masuk majalah tu? Lepas baca tu, Mama terus masuk hospital tau. Ya, Allah, sama macam tu sekali. Ya, that's why. Dia still tak boleh nak terima benda-benda macam tu. And I rasa kita pun kena kurang jumpa. Kalau jumpa pun dekat office, but we have to be professional. You okay? Wina? Wina dah tengok dah proposal iklan untuk kempen baru kita. Oh, dah. Cantik. Habis tu tak pergi jumpa klien ke? Nanti Wina pergilah. Ni cantik-cantik ni nak pergi mana? Cantik ke? Kalau Wina cantik pun salah ke kalau Wina nak cantikkan diri sendiri? Zaf. Ya, cik Azza. Siapa dua orang staff tu? Saya kata, macam tak pernah nampak pun. Dia orang kata dia orang staff baru. Staff baru? Kalau staff baru kilang ni mesti saya kenal punya. Apa yang rancak sangat bual tu macam serius je. Dia orang kata dia masuk company ni sebab nama company ni gah. Tapi bila dah masuk menyesal sebab jangan dengar macam-macam cerita pasal company ni. Agar bahagia di sana.